Menghidap batuk, selsema dan demam namun negatif COVID-19. Gejala tersebut mungkin berkait rapat dengan serangan influenza. Namun menurut pakar kanak-kanak hospital, pakar KPJ Tawakal Kuala Lumpur, Dr. Faisal Muhammad Fazli, simptom tersebut juga mungkin berpunca daripada ancaman pelbagai virus yang terdapat di kawasan sekeliling. Jadi sebenarnya di luar sana ni bukan COVID je, macam-macam virus ada. Termasuklah influenza. Influenza ni salah satu virus. So virus banyak yang boleh menyebabkan demam, batuk, selsema. Jadi apabila dah ada percampuran kan, walaupun kita social distancing sekalipun, sentuh, dah start berjumpa, bercakap, makan sama-sama, memang akan inilah yang jadi sebelum kita ada PKP. Mana budak akan datang dengan demam, batuk, selsema disebabkan oleh jangkitan virus-virus lain selain daripada coronavirus lah, daripada COVID. Walau bagaimanapun, tambah Dr. Faisal, setakat ini masih belum terdapat peningkatan kes influenza di negara ini. Dalam perkara itu, beliau tidak menafikan bahawa simptom yang dibawa COVID-19 dan influenza hampir sama. Sehubungan itu, beliau menggalakkan untuk membuat ujian calitan COVID-19 dan influenza bagi mengelak keadaan menjadi lebih teruk. Sementara itu, beliau juga menyarankan agar masyarakat mengambil suntikan influenza bagi mewujudkan imuniti kelompok dalam kalangan masyarakat dan terlindung daripada mana-mana virus. Jadi memang saya sarankan sangat untuk ambil imunisasi dan teruskan pemakaian mask, basuh tangan, penjarakan jika boleh, jangan duduk di tempat yang tertutup, biar tempat tu well ventilated lah, ada pengudaraan yang sesuai. InsyaAllah usaha kita boleh buat setakat yang itu. Ini kita kena berserah, tapi insyaAllah dengan apa yang data yang kita ada, itu cukuplah untuk mengelak daripada kita dapat jangkitan, dan kalau dapat pun kita tak jadi teruk yang sampai kena masuk ICU. Jelasnya pengambilan suntikan influenza sekali dalam tempoh setahun amat digalakkan, terutamanya bagi individu yang berisiko tinggi mengalami jangkitan virus seperti kanak-kanak yang berusia 5 tahun ke bawah, warga emas yang berusia 65 tahun ke atas, wanita hamil serta pesakit kronik.